Aku kena storm dengan naik. Lepas tu tercampak keluar arena. Kau terkeluar parti tu. Sekejap, sekejap, sekejap. Let me find the other hiding spot. That one dia tembak aku juga. Oh, jadi kau pun tembak ada ya, Nat? Yes. Okay. Aku cuba cari ni satu sekejap. Kau kena lupa tu. Kau nak ke kiri ni, tak salah aku. Dekat ujung itu. Ya, yeah, ada purple. Aku pergi ambil purple sekejap. Aduh. Prime Engram. Aku mati, aku mati. Aku mati. Eh. Aku tergerak. Found it. Okay, and this. Yeah. Okay, stay there. Alright. Same. Yep. Oh, okay. Siapa okay, mati? Get the two knights. Kena revive kau. Two knight tu kena mati. Don't. Tadi aku satu knight dah mati. Itulah aku tengah duduk situ, dia tiba-tiba tengok aku, dia tembak. Aku nak lompat. Sama tu. Buat super ini. Okay, ready. So remember, both knight have to die. Okay, both knight dah. Yeah. Terus nak datang ni. Belum lagi. Nak beruduk sangat. But you guys are doing well today. You almost there. Almost sangat. Mana naik? Okay, night out. Oof. Oof. Okay. Okay. Oi. Shit. Hmm. Aku mati. Last guy dia relax dia. Akan game over. Tak apa, aku respawn je. Aku pergi belah ni. Okay,
Hmm? Tembak dinding. Itu apa aku tengah buat sekarang? Oi, jatuh. Waduhnya lah. Oi. Haja Aswad kat dinding ni. Ha. Buat lubang. Okay, sekarang auger ke? Okay, tapi belum. Okay, jap, jap. Ada ni lagi, aku light ada lagi. Aku light tinggal di seko je lah. Aku tak nampak aku light tu. Tinggal worker ni tu lah ni. Ya, datang ke sana. Okay. Datang dulu sini. Coming. Kalau okay. Kita boleh lagi ke sana dengan senang sini. Takpe, go. Enam. Kalau lemak pula datang. Ui, jauhnya. Cipan tu. Tak apa, aku duduk sini lah. Mana naik? Oh, naik dekat aku. Damn it. Aku cabut pergi sana lah. Oh, shit. Wizard. Ada satu lagi. Aduh. Aku mati eh belakang kau. Okay. Dah boleh. Troll. Nampak dia punya peluru eh. Okay. Ah tu aku nampak. Dekat dah keluar dah. Balik tiang. Oh. Mana dia? Tak nampak. Okay.
Tak nampak lagi. Okay, night out. Okay, cool. Sekejap ah. Sekejap ah, aku tunggu Razlan. Aku tunggu Joe hidup dulu. Aku tak boleh cover kau, okay? Aku tunggu kau hidup dulu. Kalau kau revive dia, terus ada private stop. Haa. Okay, dah respawn. Oh shit. Macam mana eh? Okay. Tak aku try lagi eh. Oh fuck. Oh shit, mati dulu. Aku respawn dulu lah nanti. Tujuh saat. Okay, aku respawn. Alright. Sempat. Aku 17 saat. Ui, lama gila. Troll. Empat saat, tiga saat. Okay, coming in. Troll. Is it done? Yes. Oi, gila. Aku mesti tak dapat Anton ni. Macam haram. Hi guys. Wah. Hi guys. Peluk. Kau dah dapat Anton. Peluk. Eh, silap. Nah. Peluk. Peluk dulu. Yeah, congratulations. Yes, I won. Ada spectator. Ada spectator. Well done.